Mas Susu. Ala, saya dah botak dah. أنت نور فوق نوري، أنت يا نور وقوني،
Syarat lagi bagi mundur eh main mula kuat syarat gitu okey ha pemanis tapi terakan dah yang so pion makan sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu rapi rapi pun. Ya, satu ya. Okey. Yang kita mengharapkan tadi ya. Semoga panjang umur rezeki dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala dan patuh kepada ibu bapanya. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأقوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وتروعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنك يا الله سميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات. سبحانك لا نحصي ثناء عليك على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم عون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه رسول الله أجمعين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. Allah. Okey, sama. Terima kasih. Datang. Minan Kelantan buat. Hai, gebat orang dah. Okey, jangan ayo. Biarlah, biarlah. Biarlah. Macik tak pernah buat. Cukup sini. Ada pun ni. Ada ni kau. Anak ada aku bau aku. Kita jangan dekat sini pada dekat atas sekali. Ada ada. Teteh aku. Ini tisu tu. Foto tisu. Tisu. Telefon. Telefon. Tisu tu boleh ke? Telefon. Telefon. Eh, tengok dia tisu. Oi, tak tok. Katanya Aziz tadi letuk ya. Banyak tu cukup nak orang tadi? Ya. Oh, orang suruh. Aku berani pun kaki. Biasa. Mana biasa? Malam jaga tu duduk. Kan dia jaga. Lagi siang dia tidur. Masuk badan. Malam jaga lah. Kamu ni. Jaga ambil tak pandai ke? Eh, jom ke bilik. Ambil. Kenal tu. Ke bilik, ke bilik. Ah, tu ke bilik. Pensa kan? Ya. Air tunggu ada kan? Sebab macam ni apa takut juga laju.
Satu ni jadi sih. Hah? Satu. Ada berapa susah juga ke sini? Ada lagi? Ada tiga. Ada lagi tak? Bila cukup je? Ambil. Tak keluar semua ke mana ada? Baik, nak mak. Ni kita dua ringgit ya? Hah? Kita dua ringgit? Aduh. Kita dua ringgit. Rupa pun. Kita dua ringgit. Kita tanya tadi bila tengok mak rapi sulung tu yang nombor 3 tu ni tak ingat cukup dah ah cukup alah saya dah botak dah malunya saya kenapa kepala saya botak ni Okey, aduh, tiga. Assalamualaikum. Assalamualaikum kawan-kawan. Subscribe saya. Subscribe. Ramai-ramai. Ramai-ramai. Bye-bye.